Assalamualaikum, selamat petang pada semua. Kita berada di hari yang ke-20 Ramadan untuk tahun ini, dan menu untuk hari ini saya nak buat bubur lambuk. Main lambak aje. Bahan-bahannya yang untuk dikisar, bawang putih, bawang merah ataupun bawang besar dan juga halia. Kita ada 4 images ataupun 4 sekawan, sedikit lada hitam. Sayur campur, sedikit daging, serbuk sup, perencah sup, dan juga kita ada santan sedikit, dan terutama sekali kita ada beras lah. Dan nanti saya akan tunjukkan cara untuk memasaknya. Yang perlu dikisarkan ialah bawang besar, halia dan juga bawang putih. Sekiranya anda pakai daging ataupun daging kambing, anda boleh lebihkan halia dan juga bawang putih. Itu dia untuk menu hari yang ke-20 1 Ramadan ya. Bahan inilah bahan-bahan ringkasnya. Dan kalau anda tak nak pakai sayur campur, anda juga boleh buat potong sendirilah carrot dan juga ubi kentang kalau nak taruh. Dan juga anda boleh letaklah apa-apa sayur yang anda ingin letakkan, dah tak kisah kan, sebab bubur lambuk ni dia main lambak aje. Nak pakai ayam pun boleh, tapi jangan pakai ikan eh. Okey, dan nanti kan terus bersama saya untuk resepi pada hari ini. Okey, proses seterusnya kita akan masak nasi dulu. Okey. Masukkan air. Sukatan air biar lebih biar lebih daripada beras tu, sebab nanti kalau kurang air dia tak, beras tu tak hancur . Okey, dah masuk air, kita masukkan beras. Dan masukkan daging sekali sebab daging ni nak kena betul-betul empuk, so kita masakkan sekali sehingga beras tu dah betul-betul hancur, dah jadi bubur, daging dah empuk. Kita akan masukkan lagi bahan-bahan yang seterusnya selepas ini. Okey, dan kita boleh masukkan sedikit lebihan batang sup atau sudah akar dia tu ke dalam bubur kita untuk dia naikkan lebih bau dia, aroma dia . Pastikan kena kerap juga kacau, takut nanti beras kat bawah tu dia melekat dan juga hangit . So kita tunggu. Proses bubur ni agak lama sedikit, sebab tu saya masak awal sikit tengah hari ni. Kalau pukul 4 pukul 5 nanti takut tak sempat . Nasi tu mah, beras tu masih yang daging dalam bentuk nasi, tak hancur kan, so tak jadi bubur. Minta maaf lah kerana dah lama tak upload video masak ni. Okey. Dan kita nantikan semuanya dah sebati, daging dah empuk, beras dah hancur, baru kita akan masukkan bahan-bahan lain seperti rempah, empat sekawan, perencah sup dan juga bahan-bahan yang kita blend sebentar tadi. Okey, nampaknya kita punya beras dari nasi kita ni dah pun mendidih. Proses seterusnya kita boleh masukkan bahan-bahan yang kita blend sebentar tadi, iaitu bawang merah atau bawang besar, bawang putih dan juga halia kita masukkan. Kita boleh masukkan juga sekali dengan perencah sup ni ataupun rempah sup. Kemudian kita masukkan juga empat sekawan kita, rempah empat sekawan ni. Tengok sampai mendidih, kalau rasa kurang air boleh tambah, kalau terlebih air
kita biar lama sedikit atas dapur, semoga air dia kering sedikit eh. Kalau masak bubur lambuk ni memang menguji kesabaran jugalah, sebab dia mengambil masa yang agak lama untuk betul-betul masak jadi bubur tu. Kan, sekurang-kurangnya paling kurang lah kalau nak cepat pun dalam 30 ke 45 minit. Kalau lagi lama, lagi bagus dia punya beras tu betul-betul hancur, betul-betul jadi bubur. Okey, kita nak teruskan nanti kan, semoga semuanya dah nampak macam bubur. Pada kita ada lagi bahan-bahan lain untuk kita masukkan sebentar lagi. Ya, seperti garam, gula, sedikit gula ya, kalau nak letakkan sedikit lada hitam pun boleh supaya dah ada rasa bubur lambuk tu. Nampaknya bubur lambuk kita dah semakin nak masak betul-betul, masih lagi belum nasinya belum hancur. Tapi kita dah boleh masukkan kita punya bahan seterusnya, iaitu sayur campur. Ataupun ada nak tambah ubi kentang pun boleh. Nampaknya belum hancur lagi eh. Kita tunggu sampai dia hancur, tapi kena sentiasa kacau lah, sebab nanti dia kat bawah sana tu dia akan hangus dan hangit. Nanti kita punya bubur rasa pahit. Okey, kena ingat kita kena sentiasa kacau bubur ni supaya dia tidak hangus di sebelah bawah tu. Dan nampaknya kita punya dah semakin hancur ya. Okey. Untuk seterusnya kita boleh masukkan santan. Okey, untuk naikkan dia sedikit lemak bubur ni. Dan kita boleh masukkan sedikit lada hitam nak tumbuk boleh, serbuk boleh, tapi tak perlu banyak lah ya. Nanti budak-budak nak makan tak boleh, rasa pedas pula ya. Sebagai khas untuk perasa saja. Dan kita boleh masukkan sedikit garam, gula ya. Kalau anda nak masukkan pati lembu pun boleh, tiup lembu pun boleh ya. Okey, nampaknya bubur kita dah masak. Nanti kita boleh panaskan sekali lagi sebelum berbuka puasa petang nanti. Apapun kepada anda semua, untuk dressing anda boleh letakkan irisan daun sup, bawang goreng dan juga daun bawang ya. Kalau nak letak cili potong pun boleh ikut cita rasa anda. Okey. Selamat berjumpa dan juga selamat berbuka puasa. Jumpa lagi.